Kau biasa. Kalau kau biasa rosak, memang sakit kepala. Kompresor ni part yang paling orang takut sekali kalau problem. Bukan apa bro. Makan mudah. Kompresor ni ibarat jantung aircon. Kalau dia problem, memang masak lah aircon kurang. Kompresor ni asyik problem je. Kalau tak jam, bunyi pelik. Selain tu, kompresor ni pun kerap ada masalah bocor. Jadi macam mana kita nak tahu dia betul-betul bocor? Macam ni cara dia bro. Kita boleh buat pressure leak test. Yang mana korang nampak buah-buah tu kawasan bocor lah. Bila dah sah bocor, confirm lah ikut tak sejuk kan. Aduh, makan duit. Main data SS, kita bikin kau rasa pengam. Apa? Roger.